Saya, Razlan Shah, founder Reach M5 Group dan salah seorang penerima Kak Ujiba Phytosign. Saya berbangga melubuhkan grup ini dan anda patut bersama-sama dengan kami. We are the Trendmaker! Hai, saya Yulia Rosalina binti Yusof, salah seorang penerima tabung kereta Phytosign. I am Reach M5, we are the Trendmaker! Assalamualaikum, saya Syazwan B. Abdullah. Alhamdulillah, saya juga adalah seorang penerima tabung kereta daripada Phytosign. Jika saya boleh, anda pun boleh. Teruskan berusaha bersama Reach M5. We are the Trendmaker. Hai, saya Sudirman dari grup Reach M5. Berasal daripada Sabah, salah seorang jutawan Phytosign dan juga penerima Kak Ajiba dan juga penerima anugerah 360 Leader Top MLM Malaysia. Perniagaan adalah ibadah. We are the Trendmaker. Saya Muhammad bin Hamdan, berumur 23 tahun, terlibat dalam bisnes Phytosign baru 5 bulan. Hasil kejayaan dalam bisnes Phytosign selama 5 bulan, saya berjaya mengeluarkan sebuah kereta Nissan Skyline GTR. Jika saya boleh, anda pun boleh. We are the Drive Maker. Hai, saya Ayang Masnan, jutawan suri rumah Reach M5. I'm a proud car achiever of Phytosign. No matter how slow you go, as long as you don't stop, we are the Trend Maker. Hai, saya Rizwan, berasal daripada Kelantan, seorang bekas penyewa awam. Mula menceburi bisnes Phytosign 5 bulan yang lepas. Alhamdulillah, sepanjang 5 bulan ini, saya telah mengumpul pendapatan 6 angka. Saya juga seperti anda. Kalau saya boleh, kenapa tidak anda? I am Rich and Fine. We are the Trendman. Saya Muhammad Basirun bin Muhammad. Saya Puan Lam Muhammad. Kami adalah penerima tabung kereta Phytosign Reach M5. Ilmu itu ialah asas untuk berjaya dalam perniagaan. Kami telah berada di platform yang betul. Anda bila lagi? We are the Trendmakers. Assalamualaikum. Hai, saya Aizul Marcelo. Saya Linda Ruslan dari grup Reach M5. Kami merupakan jutawan termuda Phytosign Sdn Bhd dan Car Achiever bersama bergabung Aura membina pahala. We are the Trendmaker.